Seterusnya, skuad hoki negara melakukan rombakan saat akhir apabila penyerang muda Mohamad Hakimullah Anwar esok terpaksa diterbangkan dari Terengganu menggantikan Syaril Sabah yang ditimpa kecederaan bahu menjelang aksi sulung hoki siri final menentang Brazil malam ini. Hakimullah bakal catat kap antarabangsa pertama apabila dipilih menggantikan Syaril. Penyerang tenaga nasional Berhad ini dipilih berdasarkan kemampuannya sepanjang kem latihan pusat selain bantu Malaysia catat sejarah raih pingat emas Sukan Olimpik Remaja 2018. Syaril terpaksa digugurkan ekoran kecederaan bahu dialami ketika kem latihan kebangsaan. Skuad negara melakukan pertukaran pemain ketika mesyuarat pengurus pasukan pada Khamis, iaitu peluang terakhir mendaftarkan pemain. Bagi saya, sebab saya pun dah bermain dengan Hakimullah hampir 2 tahun lah, kan, dengan kelab dan berlatih bersama dengan pasukan kebangsaan. Jadi mungkin akan ambil masa sebelum start tournament. Kelebihannya bila Hakimullah masuk, sebab dia pun saya dah lama beraksi dengan dia, mungkin lebih sefahaman lah dengan dia. Mungkin lebih Hakimullah pun mungkin lebih serasi lah dengan saya, boleh main lah sebab saya ada sekali kan, tak ada seorang. Malaysia masih memiliki penyerang lain seperti Fazal Syari, Firhan Ansari dan Nur Syafiq Sumantri. Sementara itu, perubahan ini tidak menjejaskan misi menewaskan Brazil yang mencatat satu seri 3 kekalahan sepanjang aksi persahabatan di Bukit Jalil. Saya takut mereka datang ke sini hanya untuk test environment, cuaca, padang, dan bila hari perlawanan baru mereka akan full swing untuk bagi yang terbaik. So di situ saya risau, yang mana takut kawan-kawan ada rasa terlalu overconfident bila melihat kepada 4 keputusan awal.